Call of the Wild, the Angler. Come on. Sebut yang bagai aku tu. Nyambar. Kutuk semua nyambar tu nyetuk. Sudah. Sudah nyambar dah. Aduh. Jangan-jangan bak lagi tu. Siapa kaya? Bukan katak main. Attack itu tuh. Hey Buck, if you need me, I'll be down at the main outpost. See you soon.